Indonesia? Bukan. Hah? Enggak dia? Semua dia tu bekas titi saya kedua. Nah, Tok Singa lagi buka pintu. Bekas titi apa? Bekas titi saya yang kedua dari Jawa. Oh, Jawa mak dia? Mak dia. Kenal ni aja dia lah. Yang bekas titi saya. Rupanya dia kawin dengan titi saya. Mak dia ni bekas titi daripada Indonesia? Ya. Oh, tu dia. Mu daripada Indonesia ni? Ngaku. Mun ada aku putuskan ikatan mu dengan tuan amamu, bebaskan mu daripada jin biasa jadi jin biasa. Mu tak malu dengan Rasulullah ke? Ya? Mu nak jumpa dengan Rasulullah, mu dengar Rasulullah. Assalatu wassalamun alaik ya sayyidi ya Rasulullah, khuz biyadi anta wasilati kullat hilati, adrikni adrikni duhai salamku serta salawat. Pergilah bertemu perindu umat, nyatakan padanya rindu teramat dariku pendosa, mengharap syafaat ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'asha ni wadaraji atfatayaji ratal alamin ya uhain aljud liwal karami. Nak masuk Islam? Nak taubat? Nak jumpa Nabi? Nak rindu Nabi? Nabi dah rindumu belum merindu Nabi? Mu tahu tak? Rasulullah dah rindumu sebelum merindu Nabi? Mu tahu tak Rasulullah rindumu? Mu nak jumpa Rasulullah tak? Mu nak bagi salam kat Rasulullah tak? Mu nak bagi salam kat Rasulullah tak? Ya Rasul, angkat tangan kananmu. Angkat tangan kananmu, kita bagi salam. Angkat tangan kananmu. Wahai jin. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'asha ni wadaraji atfatayaji ratal alamin ya uhain aljud diwal karami. Nak jumpa Rasulullah, rindu Rasulullah. Alhamdulillah, dia keturunan mak dia ni keturunan dari Indonesia. Sakau tu boleh proses sihir. Lama dah berubah. Hari ni saya scan sekali, rupanya sihir lama duduk dengan dia, nak main dia. Dia tunjuk semua sakit mana ni. Sakau ni. Habis ni lama dah berubah. Nak main ni. Memang dia ada ilmu. Ilmu tu cara dia lah, ilmu tu. Tu kena buai juga. Tapi nak melakukan sihir ni belah sini mari. Mengaku semua. Tak pernah kerasukan. Pastain berubah. Okey, mari kita Islam dia. Agak lepas ni tak ganggu. Mu janji ganggu dia lagi nah. Betul merindu Rasulullah. Ha? Mu nak ganggu dia lagi dah depan ni? Ikut syahadah. Kena nak Islam. Nak Islam tak angguk? Nak Islam. Nak Islam angguk. Mu nak Islam tak? Cepat. Wahai jin. Mu nak Islam tak? Mu nak Islam tak? Okey, ikut. Kalau nak Islam ikut. Ashhadu. Ikut ashhadu. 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 Pasal tadi awal-awal dia dengar dia tak nak ni tu. Dia tak nak. Nak ganggu lagi nak dia. Dia buat sihir memisah semua. Tadi dia janji kan, mu tak sihir masuk selesai sebelum Tok Singa mari, Tok Singa semalam mu.